pada 9 Mac 2021, pihak polis telah menerima satu laporan polis yang dibuat oleh satu lelaki Cina yang merupakan pengurus kewangan berkaitan penipuan dalam urus niaga peralatan komputer, elektrik dan elektronik. Pengadu telah mengalami kerugian sebanyak ringgit Malaysia RM48,800 dan 60 sen. Pihak polis mendapati sindiket ini telah berjaya memperdaya sebanyak 12 syarikat yang menjual peralatan komputer, perangai elektrik dan elektronik serta hardware di sekitar Kuala Lumpur, 6 syarikat di Selangor dan sebuah syarikat di Pulau Pinang. Modus operandi sindiket ini adalah memberi barangan elektrik dan elektronik dengan membuat bayaran menggunakan pos dated cek bertempoh 2 minggu sebelum mangsa boleh menunaikan cek berkenaan. Hasil pemeriksaan di beberapa lokasi serbuan, pihak polis telah berjaya membuat rampasan ke atas 30 jenis pelbagai peralatan komputer, balang elektronik dan elektrik sekaligus berjaya membuat penemuan semula, that is recovery, yang dianggarkan bernilai lebih kurang RM500,000 Malaysia, termasuk wang tunai bernilai RM121,400 dan RM20. Kesemua tangkapan ditahan di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiksaan kerana disyaki terlibat di dalam kegiatan penipuan. Permohonan riman ke atas 7 orang suspek telah dibenarkan selama 7 hari bermula pada 13 sehingga 20 Mac 2021 dan kesemua 7 suspek telah diserahkan ke pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial IPD Subang Jaya untuk siasatan selanjutnya.